Assalamualaikum dan salam sejahtera. So untuk topik hari ni saya nak terangkan tentang trade previous trade sebelum ni, iaitu counter MMC Corp. So kalau ada counter yang buat big gain, iaitu lebih 30%, 40%, so bolehlah buat case study. Kalau macam yang naik biasa-biasa macam 8%, 9% tu, benda tu dah biasa dalam market. So saya tak berminat sangat lah untuk nak buat case study. And then bila kita masuk ataupun kita ada jumpa counter-counter yang menarik, so kita just mark lah dia punya kat mana kita nak masuk, semua macam tu lah. Okay, so first MMC Corp ni, kalau tengok dari segi daily time frame, dia adalah stage 2 lah. Okay, dia ada stage 2. Okay, first kali kita tengok dari segi weekly. So kalau weekly, masa tu dekat area sini kan. Okay, so masa tu dekat area sini saya nampak dia masih dalam stage 4 untuk weekly time frame. Tapi dia dah jatuh macam ni, and then dia dah nampak dia ada form reversal pattern. So kita tahu dekat sini dia dah ada base. So possibility untuk dia jatuh lagi dah tak ada lah. And then kalau tengok dari segi weekly pun ada stopping volume kat sini. Maksudnya dia dah jatuh, lepas tu ada reversal macam ni lah. Ada reversal candle yang ada pembelian untuk support supaya harga tu dah tak jatuh. So kita nampak kat sini dia dah start stable lah. Okay, so untuk MMC Corp ni, saya perasan dekat sini ada down gap. Okay, bila ada down gap macam ni, so dekat area sini akan jadi strong resistance area. So akan jadi strong resistance area somewhere dalam 1.23 macam ni, kita agak-agak lah. Okay, so kita nampak dekat sini adalah dia ada membentuk reversal pattern lah. Kalau perasan ni lebih, saya nampak lebih kepada cut man handle. Kalau ada any one of you guys rasa macam interpretationnya berbeza, so itu atas masing-masing punya analisis lah. Tapi from saya punya perspektif, saya nampak dia ada a few test resistance kat sini. So 1, 2, 3, 4. So saya nampak selalunya yang ketiga ke atas, so dah boleh start monitor lah. Test resistance yang ke-4, ke-5, ke-6 ni, possibility dia untuk breakout tu lebih tinggi lah. So kat sini ada down gap. Kat sini ada down gap. So kat sini jadi resistance area yang strong lah. Alright, so kita buka daily. Okay, kita buka daily. Alright. So masa tu saya rasa menarik sebab first kali dia dah ada kenaikan, and then dekat sini dia ada stage 2 correction. Okay, dia ada dekat stage 2 correction. Lepas tu bila dia dah buat stage 2 correction macam ni, dia ada reversal, and then dia start breakout MA20, then dia ada up gap. Dekat area sini dia ada up gap kalau perasan. Dia ada up gap. Okay, so kalau kita buka QR punya ni, okay, kita buka QR, sebenarnya dia ada up gap. Dia ada gap, maksudnya based on earnings. So earning ni kita nak tengok dia punya net profit dan juga EPS. So kalau kita nak tambah yang lain pun boleh, nak tambah revenue, net profit margin ataupun ROE pun boleh juga. So kita nampak dekat sini dia punya kenaikan dia tu ada disupport oleh maksudnya keuntungan syarikat dan EPS lah. Sebab basically benda ni based on apa yang ada dalam buku How to Make Money in Stocks. Dia lebih fokus kepada growth stock ataupun counter-counter yang membuat kenaikan dari segi net profit dan earning per share. Okay, so kalau nampak dekat sini dia dah ada up gap. Okay, dia ada up gap. And then dalam masa yang sama, tutup jap. Okay, bila dah ada up gap, and then dia ada confirmation untuk uptrend. Maksudnya ni adalah markup phase lah.
Lepas tu kalau macam you tak sure macam nak masuk counter macam mana, so saya punya preference, saya masuk counter yang dia macam ada satu kaki kat sini. Maksudnya dia ada confirm yang dia dah ada uptrend and then dia buat base. Saya suka masuk counter-counter macam ni lah. Tapi kalau yang dah biasa, maksudnya dah biasa trade, basically dia akan lebih nampak lah area-area macam ni. Tapi kalau yang macam saya lebih suka untuk tengok ada confirmation uptrend lah. Dia dah ada naik and then dia buat base. Okay, lepas tu ada yang tanya kan, boleh tak masuk ke area base? Ataupun kenapa kena ada chart pattern? Basically sebab bila kita masuk dekat area base, dia jatuh macam ni kan, kita tak tahu berapa lama dia akan base lah. Dia akan membuat pengumpulan tu, dia nak kumpul share tu. So kita tak tahu dia berapa lama dia nak buat. Kalau tengok dekat area sini, daripada contohlah you masuk dekat base bulan Mac sampai Jun, 3 bulan. 3 bulan duit stuck, tak bergerak. So kalau kita tengok chart, mungkin kita nampak kita masuk harga rendah, so lagi tinggi lah kita punya profit potential. Tapi bila in real trading, bila kita nak hold counter-counter yang macam ni, kita jadi buka pula group Telegram, tengok orang share profit apa semua. So kita basically memang emosi kita tak kuat lah. So that's why kita kena timing kita punya entry. So yang membuatkan saya rasa menarik, sebab dekat MMC Corp ni, dia ada kita panggil weak hand phase. Maksudnya dia ada fake breakout. Kat area sini dia ada fake breakout, dan juga kat area sini dia ada shakeout. Dia dah close bawah MA50 ni. Dia dah close bawah MA50 ni, and then dia boleh naik balik. So dekat area sini, bila dia dah close balik ni, and then dekat sini ada gap. Kalau perasan dekat sini ada gap. So dekat sini lah area yang saya suka masuk lah. Dia dekat resistance area, and then dekat sini kita nampak price dia very tight. Maksudnya tight tu maksudnya dari segi retracement dia. Kita tengok dari segi retracement dia, daripada high sebelum ni kepada low dalam kotak ni adalah 8%. So less than 15% bagi saya possibility dia untuk jadi tu lebih tinggi lah. Kalau tengok dekat area sini, high dia sini, low dekat sini 13 kan. So macam lagi besar. Kat sini dia dah start tight. Selalunya less than 10% lah. Tapi dia itu adalah guideline lah. Kalau you biasa tengok chart, you akan perasan lah. Kat area sini dia macam kita panggil tight pivot area. Dia dah, price dah start tight. Volume pun very low. Lepas tu nampak dekat area sini dah start ada volume pocket pivot ni. Maksudnya start ada pembelian lah. Lepas tu dekat area sini pun dah ada pembelian. So saya masuk area 1.19 dengan harapan dia akan breakout. So ni kita panggil anticipate breakout lah. Tapi kita anticipate breakout tu, kita kena tengok juga keadaan. Pastikan dia macam dah ada dekat area type pivot ni lah. So esoknya tu, and then breakout. Breakout tu bila ada confirmation breakout, kalau you tak sure, jangan all in sebelum dia breakout macam ni. Contoh you masuk kan 10,000 semua masuk kat sini. Kalau tak jadi ataupun dia break support ni, dia punya loss tu sakit sikit lah. So make sure you, kalau nak anticipate, masuk dulu sikit. Sini saya masuk dalam 50%. Saya punya style lah. Saya masuk dalam 50%. Dekat area sini saya masuk another 50% lah. Bila break, saya beli kat 1.23. So average price jadi 1.21. So saya jual around 1.8, harga RM1.80. So dalam 1.21 RM1.80. So dalam 48% lah saya punya gain. So dalam masa 1, 2, 3, 4 hari. Tapi yang menarik, yang specialnya MMC Corp ni,
Dia ada privatize daripada Tan Sri Syed Mokhtar nak privatize company ni. So jadilah keadaan macam ni. So dalam market ni memang orang kata every moment tu is unique lah. So kita tak tahu pun dia nak naik lagi ke, dia nak turun lagi ke. Yang penting you kena tahu adalah your cut loss level. Macam mana you nak control risk kalau benda tu tak jadi. So kita masuk, dah ada setup, and then kita dengan harapan kita kita akan buat profit lah. So just kita perlu tahu cut loss level kita untuk kita control risk. Tak ada method yang 100% akan confirm jadi. Tapi kita pastikan method kita tu ada probability yang tinggi untuk jadi lah. Okay, so macam ni dapat gain dalam 48% dalam masa 3 hari is quite nice lah. So untuk sekarang saya tak sure apa nak buat, tapi bagi saya masih tak menarik. Mungkin ada basing dulu ke macam mana. So itu adalah contoh-contoh trade yang menarik lah. So kita tengok gap, kena tengok moving average, kena tengok. So dari segi support resistance dia kena tengok, stage analysis kena tengok, base formation. Okay, so semua yang belajar tu try untuk compilekan dalam satu tempat lah. So tak apa, slowly learn and then back test, ikut kemampuan masing-masing, learn at your own pace. So tak perlu nak compare dengan any trader lain. Kita just do apa yang kita rasa work for us lah. So itu saja untuk analisis MMC Corp. That's all for me. Thank you so much. Assalamualaikum.